Pakar Epidemiologi Dr. Awang Bulgiba Awang Mahmud berkata, lebih kurang 60 daripada 215 kluster aktif seluruh negara berkait dengan Selangor. Selangor mendahului semua negeri lain selama 10 hari berturut-turut sehingga Jumaat lepas apabila kes di Kuala Lumpur pula meningkat. Ini bermakna kadar jangkitan kekal tinggi di Lembah Klang. Peningkatan kegiatan ekonomi di Selangor juga antara penyebab kepada peningkatan jumlah jangkitan kluster. Dr. Awang juga berpendapat sukar untuk melihat jangkitan COVID-19 di Selangor reda dalam masa terdekat.